on chapter 5 terlebih dahulu, and then next meeting baru kita go untuk chapter 6. Chapter 6 agak banyak. Ya, right. Okay, kita mula ya. Semua dah ada ya, this notes saya dah bagi. Okay, so chapter 5 is theory of production. Okay, apa itu production? So last time kita dah belajar tentang consumer, tentang producer, supply, demand. So now kita nak tengok production, itu process of production. Okay, production ni adalah process of transforming inputs into output. Okay, so any input ya, inputs itu adalah factors of production. Resources itu kita panggil juga sebagai input lah, land, labor, capital, entrepreneur, right? And firm use this input in order to produce the goods and services. Yeah, so they will process this input to produce goods and services to satisfy the unlimited wants. Saya dah record dah kan? Okay, alright. So that is the production process. Okay, what is the example? Yeah, example, contohnya kita nak buat chocolate cake. So to make a chocolate cake, we need to have the ingredients, kan? Ingredients untuk buat chocolate cake. So we need to have chocolate powder, butter, flour, milk, sugar and eggs. So ingredient ini dipanggil sebagai input. So this input kita akan process and transform into a chocolate cake, which is the output. So itu adalah production process. Okay. So you also need to know the production function. Yeah, so the production function adalah apa? Relationship between input and output tadi itulah. So output is equal to the function of input. Okay, so input apa? Land, labor, capital, entrepreneur. So in order to produce more output, you have to increase your inputs. Nak produce banyak, awak kena tambah labor, kena tambah land, kena tambah capital, nak kena tambah entrepreneur. Right? So berapa jumlah kuantiti ini bergantung kepada inputs itu. Semakin banyak input, semakin banyaklah production of goods and services. Now we need to differentiate between the two time frame. So basically we have two time frame. We have short run and we have long run. Okay, and in order to differentiate those two, we have to know the inputs. Yeah, inputs yang kita perlu tahulah, the factor inputs, right? So basically we have two factor input. We have fixed input and variable input. Okay, so what is fixed input? Fix ni apa? Dalam bahasa Melayu dia tetap. Maksudnya tetap. So it is an input which the quantity does not change according to output. Maksudnya fixed input ni dia tidak boleh berubah satu jangka masa yang lama. Ya, output berubah, output meningkat ke, menurun ke, apa ke, input itu tidak akan berubah. Resources ini tidak berubah. Okay, so for variable input pula, dia opposite of fixed input lah. Variable input is an input that changes according to output. Maknanya variable input ni boleh berubah-ubah bila-bila masa. Ya, okay. So contoh fixed input adalah machinery, land, building, tools, equipment. Ini dipanggil sebagai fixed input. Input yang susah untuk diubah. Variable input yang senang untuk diubah ini macam bahan mentah, labor, minyak, electricity and so on. Right, so kita kena tahu nak differentiate between fixed input and variable input. Now baru kita boleh distinct between the short run and long run. So what is short run and long run? So short run is a period whereby there is a combination of at least one fixed input with one or more variable inputs. So apa definition of short run? Short run bermaksud jangka masa yang akan ada fixed input dan variable input. Okay, alright. Kenapa dalam short run ada fixed input, variable input? Of course lah, sebab variable input boleh berubah-ubah bila-bila masa. Tetapi dalam short run, fixed input itu ada kerana susah untuk kita ubah fixed input in the short run. Ya, kalau kita ada machine, kalau nak equipment kita dah ada. Contohnya kita nak produce apa? Nak produce kereta, dah ada dah machine apa semua kan. Okay, so boleh tak kita nak tambah mesin tu bila-bila masa? Tak boleh lah. Sebab apa?
kita perlukan masa yang lama untuk balik modal kan. Kita kena tambah kita punya pendapatan and so on, baru kita boleh beli mesin baru. Sama juga macam kita ada kilang buat baju ke apa ke kan. Sama, mesin-mesin tu kita tak boleh beli dalam sesuka hati kita sebab dia mahal, expensive dan kita perlukan jangka masa yang lama baru kita boleh beli yang baru tambah input tersebut. So sebab itu in the short run, okay, it's very short time. Masa yang terlalu singkat untuk ubah fixed input. Jadi tak boleh ubah fixed input. That's why in the short run akan ada fixed input dan variable input. Yeah. To increase output, the producer need to change his variable input but not fixed input. So dalam jangka masa pendek, kita boleh ubah variable input, kita boleh tambah labor, kita boleh tambah electricity punya penggunaan, tetapi kita tidak boleh tambah machinery, equipment, buildings and so on. Okay. The producer cannot change his land and factory size or the number of machinery, but he can change the quantity of labor and raw materials in the short run. Okay. Now, what is long run? So long run is the period whereby there are no fixed input. This is the time period long enough for all factors of production to be varied, so all inputs are variable inputs. So maknanya bila dah jangka masa yang lama production itu, company itu beroperasi, so dia dah cukup lama untuk dia ubah semua input dia menjadi variable. So now dia dah ada cukup duit, cukup masa untuk dia ubah fixed input menjadi variable. So now dia boleh tambah dia punya kedai yang baru, dia boleh tambah mesin, dia boleh tambah semua dia punya fixed input tu lah. Ya, land and capital, ya, categorized fixed in the short run but not in the long run. So land, capital, machinery, buildings and so on, itu semua dah dikategori sebagai short run kategori sebagai variable input in the long run. Okay. So the firm can build new factory or purchase new machinery in the long run. New firms can enter the industry and the existing firm can leave the industry. So you should be able to differentiate short run dan long run. So short run adalah period apabila ada fixed input dan variable input. Long run, all inputs are variable. Okay. So now we move to the short run production. Okay. So kita nak tengok production dalam jangka masa pendek. In the short run, we assume that one input is fixed, that is capital. Okay. So capital is a function, quantity is a function of capital and labor. Maknanya kita assume untuk produce barang dalam jangka masa pendek, kita ada capital dan labor. Untuk tambah output kita boleh tambah labor tetapi kita tak boleh tambah capital. Capital is fixed. Yeah? You see here capital with head. Maknanya di sini capital adalah fixed. Sebab dalam jangka masa pendek kita tak boleh ubah fixed input. Capital tak boleh ubah, kita hanya boleh ubah labor, variable input. Okay. And then in the short run, kita akan belajar law of diminishing marginal returns. Yeah. So this diminishing marginal return explain the behavior of the production in the short run. So dia akan explain behavior of production itu dalam jangka masa pendek. So what is the law of diminishing marginal returns? It states that if the quantities of certain factors are increased while the quantities of one or more factors are held constant beyond certain level of production, the rate of increase in output will decrease and marginal product decline. In other words, law of diminishing marginal return states that after a certain point, when the additional units of variable inputs are added to fixed input, the marginal product of the variable input decline. Maksudnya di sini, semakin banyak apabila kita nak produce lebih banyak, produce lebih banyak output, quantity of goods and services, kita akan tambah labor. Kita akan hire more labor. Semakin banyak labor are hired dan semakin banyak quantity kita produce, kita kata semakin banyak labor kita hire, capital kita kata fix sebab short run capital tidak boleh ubah, capital is fixed. Semakin banyak labor kita hire, the output akan increase tetapi increase at decreasing rate. Output akan bertambah, quantity bertambah tetapi bertambah secara perlahan-lahan. So maksudnya output bertambah secara perlahan-lahan dan marginal product akan decline. So kita akan tengok apa marginal product, macam mana dia boleh decline and so on after this, right? So macam saya explain dalam I discuss,
basically kita ada 3 concept in this short run production. So we have total product, average product and marginal product. So it is total product of labor lah ya. So total product of labor ni maksudnya berapakah amount output yang will be produced by the labor. So it is the amount of output produced when the given amount of that input is used together with fixed input. Maknanya dengan adanya labor dan dengan adanya capital, berapa banyak labor dan capital ini boleh produce output. Okay, so that is total product. Average product, yeah, the average amount produced by each unit of input in the production process. So basically kita nak cari average lah. So average product adalah total product yang kita yang ada ni bahagi dengan amount of labor. What is marginal product? It is the change in total product of the output corresponding to an addition unit of labor. So marginal product adalah kita cari change in total product bahagi change in labor. Perubahan dalam total product, perubahan dalam output tadi bahagi dengan perubahan dalam labor. Right? Okay. Kita lihat this is the example. So nampak tak capital 7 sampai ke bawah? Maknanya in the short run, capital ni adalah fixed input, tidak akan berubah. Yang berubah adalah labor dari 0 sehingga 10. Okay? So kita tengok di sini total product. Dengan adanya labor ini, kalau producer tu hire labor, berapa banyak labor-labor ini boleh produce output? Represented in here. So labor contohnya, kalaulah producer tu tak hire sesiapa pun, zero labor, so output pun zero. So tak ada siapa yang boleh hasilkan barang. Apabila ditambah labor pertama, number 1, nampak tak output bertambah sebanyak 8 unit. Okay. Dia hire number 2, output bertambah sebanyak 20. Hire number 3, bertambah ke 33, 4 to 44. Labor number 5 can produce 50, 6 labor can produce 54, 7 and 8 labor can produce 56. And after that, 9 labor and 10 labor, the output reduce. Okay. So maximum labor dekat sini lah 7 atau 8. So 7 atau 8 labor ni mampu produce maximum amount of output. So selepas labor yang ke-8, kalau producer tu tambah lagi pekerja, produk output dia akan berkurangan. Okay, so that is basically total product lah. So what is marginal product? Okay, so kita pergi dulu average product. So average product tadi kita cari saja dia punya average. Ya. Yeah? So apa dia punya formula tadi? Total product bahagi labor. So total product bahagi labor. So 8 bahagi 1, 8, 20 bahagi 2, 10, 33 bahagi 3, 11 dan seterusnya. It's simple. Okay. Now, marginal product. So marginal product ini yang akan menentukan law of diminishing marginal return tadi tu. Okay. So macam mana nak cari marginal product? Change in total product divided by the change in labor. Ya. Yeah? So bahagikan total product ni cari perubahan dia bahagi perubahan dalam labor. Okay. So cari perubahan dia. 08. 08. Berapa perubahan dia? 8. Kan? And then bahagi dengan berapa perubahan di sini? 0 dan 1? 1. So 8 bahagi 1, 8. And then 8 dan 20. Berapakah difference here? Ya. The difference is, okay, the difference is 12 and the difference here is 1. So 12 divided by 1, it is 12. So berapa 20 dan 33 ni? Perubahannya 13 bahagi perubahan 1, 13 dan seterusnya. Boleh faham tak? Okey tak semua? Boleh tak? Madam, yang MP tu nak jawab macam mana tu? Inilah perubahan di total product bahagi perubahan dalam labor. 0 dan 8. Berapa perubahan dia? Berapa dia punya perbezaan dia? 8 lah. 8 bahagi dengan berapa perbezaan di sini? 0 dan 1. 1, betul? Okay. So 8 bahagi 1, 8. 8. Oh, okay. Atas ni kosong lah. Atas ni tak ada lah. Okey, 8 dan 20. Berapa perubahan dia? Berapa perbezaan dia? Tolakkan. 20 tolak 8, 12. 12. Bahagi dengan di sini. Berapa dia punya perubahan? 1 kan? So 12 bahagi 1, 12. Macam tu. Okey. Faham? Okey.
So bila kita dah cari semua total product, marginal product, average product, then kita boleh identify stages in production. So in the short run, kita ada stages of production. Kita ada stage number 1, number 2, number 3. So stage number 1 ni apa? It is increasing marginal returns. Increasing marginal returns. Stage number 2, diminishing marginal returns. Diminishing marginal returns. Stage number 3, negative returns. Negative returns. Okay. Kita lihat macam mana kita nak explain dalam diagram. Okay, so this is how these 3 total product, average product dan marginal product look like. Okay. So nampak nampak tak yang warna hijau ni? Yang warna hijau ni adalah total product. Okay. Macam ni. And then yang warna pink ini, yang warna pink ni adalah marginal product. Yang warna kuning ini adalah average product. Okay. So first kali, ni adalah label lah, label Yang ni 1, 2, 3, 4, 5, 6 ni label. 0, 10, 20, 30 sampai 60 di atas ni adalah total product, average product, marginal product lah. Okay. First kali label kosong lah. Kosong. Bila tambah label yang pertama, total product akan meningkat. Label kedua, total product meningkat. Dan label ketiga, total product meningkat. So di situasi kita panggil sebagai stage number 1, di mana as kita kata output increases, as more labor are hired, the total product or output increase at increasing rate. Output itu bertambah secara laju. Macam kita naik bukit. Awal-awal naik bukit tu kita laju, betul tak? Belum lagi dia belum lagi bukit tu belum lagi tu panggil apa tu? Kita mendaki tu mula-mula di kaki bukit tu kita tak terlalu perlahan sebab kita masih lagi ada tenaga kan. So sangat kita boleh pergi laju. Okay. So itu maksudnya as more labor are hired by producer, the total product increase at increasing rate. Output bertambah secara laju. Okay. Nampak tak dekat sini tadi? Label pertama, total product 8. Label kedua, 20. Banyak kan? Label ketiga, 33. Okay, masuk label yang keempat. Label keempat, kelima. Okay, selepas itu, nampak tak bukit tu dah semakin, kita panggil apa bukit tu dah semakin tinggi kan? Dah semakin tinggi. Then, output bertambah. Semakin banyak selepas 3 unit labor tu producer tu tambah lagi pekerja, more labor are hired. Yes, total product increase but now increase at decreasing rate. Total product bertambah tetapi bertambah secara slow, perlahan-lahan. Macam kita dapat nak tengah-tengah bukit, kita berjalan secara perlahan-lahan. Macam itulah. Okay, so di sinilah di mana law of diminishing marginal returns berlaku, iaitu output bertambah secara slowly. Output increase at decreasing rate. Okay, so at this point kita akan lihat marginal product akan mula turun. Okay, yang ni lah tadi, nampak tak? Maksudnya stage number 1 ni label yang pertama produce 8. So berapakah pertambahannya daripada 0 ke 8? 8 output. Bila tambah label yang kedua, output kita bertambah kepada 20. Berapakah pertambahan dari 8 ke 20 itu? Pertambahan dia adalah 12. Banyaklah label yang kedua mampu produce sebanyak 12 lagi. Mampu tambahkan output sebanyak 12. Masuk label yang ketiga, 33 output, maksudnya dia mampu tambah production tu sebanyak 13 lagi. Nampak tak di sini? 8, 12, 13. Pertambahan dia tu laju. Output tu increase at increasing rate. Tambah label yang keempat, dia boleh produce 44.
total product bertambah. Tetapi nampak tak pertambahan itu telah berkurangan daripada 33 tambah kepada 44. Label yang keempat hanya mampu hasilkan 11 output sahaja. Tambah hanya sebanyak 11 sahaja. Nampak tak? Daripada 13 tadi dah turun ke 11. Pertambahan itu telah mula berkurangan. So ini yang kita panggil sebagai increase at decreasing rate. The output increase at decreasing rate maknanya law of diminishing marginal returns berlaku. Output increase at decreasing rate where marginal product starts to decline. Okay? Label yang kelima, total product bertambah, tetapi berapakah pertambahan itu? Pertambahan dia adalah 6 sahaja. So, bertambah, output bertambah tetapi telah berkurangan. Okay? Right. So, masuklah, this is stage number 1 lah, kita panggil sebagai stage 1 is increasing marginal return. So, stage number 1 ni is not yet efficient. Belum lagi efficient. Tidak lagi efficient. Kenapa? Sebab the resources are not fully utilized. Input yang digunakan tidak digunakan sepenuhnya. Output, total product belum lagi achieve maximum. Jadi stage number 1 is not yet efficient stage. Therefore, a rational producer will hire more labor to produce more output. Jadi producer akan tambah lagi pekerja untuk tambah lagi dia punya output. So we go to stage number 2. So label yang kelima, keenam, ketujuh akan membuatkan total product bertambah, total product increase at decreasing rate and achieve maximum point. So now apa yang berlaku? Total product bertambah secara perlahan-lahan dan akhirnya achieve maximum point at this. Okay kan? Label kelima, keenam, ketujuh dan ke-8. Nampak tak? Label yang ke-8, output maksimum 56. Jadi berapakah marginal product? So bila kita cari marginal product dia, kita dapat kosong. So bila marginal product kosong, di situlah output kita maksimum. Jadinya kita kata when output is at 8, kita achieve apa? Maximum total product. So apabila total product maximum, marginal product akan jadi kosong. Okay? Right. So stage number 2 is most efficient stage. Most efficient stage. Kenapa efficient? Sebab all resources are fully utilized. Semua resources digunakan sepenuhnya. Ya. Dan rational producer will choose to produce stage number 2. So producer akan produce stage number 2. Ya. So stage number 2 is the most efficient stage because all resources are fully utilized and total product is at maximum. Okay, stage number 2 kita panggil apa? Diminishing returns. Diminishing returns. Right? And kalaulah dah achieve stage number 2, kebiasaannya producer akan stop production. Tetapi kalau producer masih lagi, it's not stop production, dia stop hire labor, stop hiring labor. Kalau dia masih lagi nak tambah pekerja kepada 9, 10 dan 11, apa akan berlaku? Total product akan decline. Output kita akan menjadi sedikit, akan berkurangan dan marginal product akan jadi negatif. Yang ni. Label ke-9, ke-10 tengok total product berkurangan. Daripada 56 turun 54, 50. Marginal product jadi negatif. Jadi apa yang kita boleh katakan? Okay, kita katakan apa? This stage is not economical stage. Kenapa tak economical? Sebab overcrowding of labor. Terlampau banyak pekerja. Terlampau banyak pekerja yang melebihi kapasiti tidak sesuai. Sebab kos meningkat untuk bayar gaji. Kedua, tak selesa untuk produce barang dan perkhidmatan. Untuk produce barang di dalam satu tempat-tempat yang kecil. Maybe space dia terlalu kecil, nanti ada pekerja yang tak buat kerja, hanya apa orang kata tu tak selesa satu, and then ada yang leisure saja tak buat kerja tetapi kena bayar gaji, so cost meningkat. So because of that total product akan berkurangan.
Okay, and then it is not economical stage lah. Right? So, macam tu lah. Ya. Pada mulanya total product increase at increasing rate, and after that higher lagi banyak labor, total product increase at decreasing rate. Okay, and then apa yang berlaku? Marginal product increase, marginal product achieve maximum dan menurun. Okay, so this is where marginal product dan average product equal. Ya, dan average product is at maximum at this point. So tambah lagi labor, go to stage number 2, total product increase at decreasing rate and achieve maximum. So apa berlaku? Marginal product akan decrease and equals to 0. Total average product pula akan decrease tapi masih lagi positif lah, decrease. So stage number 3, total product decline, marginal product become negative and average product decline. Okay, so biasanya untuk yang ni sketch, gambar ni sketch aja, figure ni sketch. Tak payah ada exact, tak payah nak ikut graph paper tu, tak payah. Okay, so kalau nak explain further kat sini lah, increasing return, diminishing return, negative return. Okay, so you can read by yourself. Okay, boleh? Ada soalan tak? Okay, saya nak stop kejap. Saya nak bagi kita discuss latihan tu. Okay, boleh refer to this lah ya untuk tutorial question tu yang saya dah bagi dalam UFuture kan? Ada kan? Ada. Okay, boleh refer to that. Nak saya besarkan ke? Okay tak? Okay madam, nampak. Nampak ya? Okay. So kita tengok contoh soalan. Soalan ni dia akan tanya banyak lah. Calculation ditanya, and then dia akan tanya juga dalam bentuk ni lah, dia suruh explain pun ada jugalah. Ya, okay, kita tengok soalan pertama. The table below shows the production of pencil by Ahmad Pintu Company. Okay, nama dia company pun klasik lah kan. Okay, complete the table. Okay, dia suruh awak complete the table. So dia bagi total product, dia suruh awak cari marginal product dan average product. So macam mana nak cari marginal product? Awak ingat balik lah apa dia punya formula. Change in total product divided by change in labor. So kita tengok total product yang pertama, berapakah perubahannya, ya. So fixed factor 25 sehingga 25 sajalah, ya, tetap. Variable factor atau labor dia adalah dari 1 sehingga 7. Okay. So cari marginal product, total product bahagi dengan change in total product bahagi change in labor. So 140 bila labor bermula dari 1 bermaksud atasnya kosong. Maksudnya atasnya kosong. So kalau atas kosong, total product pun kosong. Jadi kosong dengan 140 berapakah perbezaannya? 140. So 140 bahagi dengan perubahan dari kosong ke 1, 1. 140 bahagi 1, 140.
Kemudian berapakah perbezaan di sini? Tolakkan saja. 350 tolak 140 berapa? Berapa? 210. Bahagi dengan perubahan di sini 1. So 210 bahagi 1, 210. 210. Okay. And then 510 tolak 350 bahagi dengan 1, 160. Kemudian 620 tolak 510, 110 bahagi dengan 1, 110. 670 tolak 620 berapa? 50. 50. Kosong. Dan di sini jadi apa? Negatif 40. Betul tak? Semua dapat tak macam mana nak kira? Dapat, Madam. Dapat Okay. So marginal product ni change in total product bahagi change in labor. Okay, right. Now average product simple. Total product bahagi je labor. Ya, 140 bahagi 1, 140. 350 bahagi 2 berapa? 175. 510 bahagi 3. 170. 620 bahagi 4. 155. 670 bahagi 5. 134. 670 bahagi 6. 111.67. Dan 630 bahagi 7. 90. So far okey tak? Boleh tak? Boleh, Madam. Okay. Right. Now, soalan 1 dah complete. Soalan 2. Production is at maximum when the company hire how many worker? Jadi kita tengok total product. Mana satu yang paling banyak? 140, 350, 510, 620, 670, 670, 630. So paling banyak 670, betul tak? Tetapi kita kena tengok marginal product. Ingat, apabila total product maksimum, marginal product kosong. Di manakah bila marginal product kosong? 670. So berapakah number of labor? 6. Boleh faham tak? Apabila marginal product kosong, total product maksimum. So di situlah labor perlu di maximum labor yang kita kena hire. Boleh faham? Boleh. Okay. Number 3. Diminishing marginal return set in at diminishing marginal itu berlaku apabila berapa number of labor? Ingat, diminishing marginal return berlaku apabila marginal product decline. Tengok marginal product, di manakah marginal product start to decline, turun? 140, 210 meningkat, betul tak? Betul. So, 160 dia start to decline, betul? Betul. Jadi, berapakah number of labor? 3. Okey, boleh faham tak? Itulah kita nak jawab. Okey, kita tengok soalan kedua. The following table shows the production of good X in Semenye. Okay, so now dia bagi marginal product, dia suruh awak isi total product dan average product. Macam susahnya? Tak, sebenarnya senang je. Ya. So kalau dapat soalan macam ni, okay, kalau marginal product first kali kosong kan, so yang labor pertama 50 lah, basically dia akan sama di sini 50. Labor yang kedua, macam mana nak cari? Senang je. 50 tambah 90. Berapa? 140. Betul tak? 140 tambah 150 berapa? 290. 290 tambah 210 berapa? 500. 500 tambah 160, 660. 660 tambah 110, 770. Tambah 50, 820. Tambah kosong,
820. Tolak 40 berapa? 780. Tolak 60, 720. Ini kita cari. Maksudnya 50 kemudian tambah 90. 50 letak sini dulu, nombor 1 sama je marginal product dengan total product at first label. Label kedua 50 tambah 90. 140 tambah 150. 290 tambah 210 dan seterusnya. Boleh faham? Boleh. Okay. So bila kita dah dapat total product, boleh tak cari average product? Boleh lah. Ya, bahagilah 50 bagi 1, 50. 140 bagi 2, 70. 290 bahagi 3, 96.67. 500 bahagi 4, berapa? 20 Oh, 125. And then 660 bahagi 5, 132. 770 bahagi 6, 128.33. 820 bahagi 7, 117.14. 820 bahagi 8, 102.5. 780 bahagi 9, 86.67 dan 720 bahagi 10, 72. So ini adalah average product. Okay, you have completed the table and then state whether the firm is operating in the short run or long run. Give a reason for your answer. Jadi, nak kenal pasti adakah benda ini berlaku short run atau long run? Kita tengok label. Kita tengok label, ya berubah. Ada length, betul tak? Length 10 je. So maknanya it is in the short run. Maksudnya kita kata apa? Ya. Kata the firm is operating in the short run because there is fixed input. Bila ada fixed input, wajiblah production itu adalah dalam short run. Sebab in the short run akan ada fixed input. Fixed input tu tidak boleh berubah. Okay, sketch total product, average product and marginal product curve for good X. Sketch. Ya, sketch. Awak lukis, bukan lukis, dia sketch sahaja. Tak perlu ikut skala lah. Saya bagi contoh dekat sini macam mana nak lukis. Tak pastilah soalan ni keluar ke tidak kan yang lukis-lukis ni. Tapi untuk diploma, yes. Soalan ni keluar. Cara nak lukis Okay. So, first kali total product kan? Ini total product. And then marginal product. Sketch saja. Okay, and then average product. Okay. And then kita label. So this is total product, average product, marginal product. Okay. And then we have this one is, this one awak boleh tulis L lah, label. This one you can boleh buat kosong lah. Okay, and then label total product of labor. And then you label this as marginal product. Okay, and then this one is average product. Okay. So boleh buat juga stage lah. Ya, buat stage.
So this is stage number 1. Buat garis putus-putus. Okay, and then you have stage number 2. Somewhere here lah Okay, kita just skip. Jadi macam tu. Okay. Okay, so kita label lah stage 1. Stage 1. Stage 2. Kalau lukis guna sketch, yalah, freehand lagi senang lah kan. Ini saya nak tunjuk kat you all tu yang guna ni. Ya, lebih kurang macam ni lah, stage 1, 2 and 3, and then awak lukis lah. Nak buat sini marginal product maximum, this one total product maximum. So you have to sketch lah this one. Tak perlu ada nombor-nombor, tak payah. Okay, this one boleh jadi label lah. So label. Okay. Right. Nanti boleh tengok textbook, e-book tu macam mana nak buat. Okay, D. Determine the number of labor when the law of diminishing marginal return set in. Give a reason for your answer. Jadi, dia nak tahu di manakah law of diminishing return berlaku, berapakah amount of labor, tengok balik yang awak dah buat tadi lah. So, marginal product. Tengok marginal product. Mana satu marginal product start to decline. So, ni 50 ke 90 tambah. 90 ke 150 bertambah. So, dia decline at 160. Jadi, berapakah number of labor? 5. So, awak jawab. Dia kata determine the number of labor. Awak jawab. 5 labor. Je pun tak betul. 5 labors. Kenapa dia tanya? Because the marginal product starts to decline. Ini jawapan dia. Okay. Saya bagi masa awak jawab satu ni boleh tak? Soalan ni, nombor 3 ni. Boleh tak? Okay, determine the range of labor for stage 1 and 2. Okay, range of labor maknanya daripada labor kosong ke berapa stage 1. Okay, and then daripada berapa ke berapa stage 2. And then determine number of labor when the diminishing return sets in and give your reason. Jawapan tadi saya macam ni juga jawapan dia. Okay, boleh tak buat? Boleh tak? Cuba buat. Okay, madam. Okay, 5 minutes.
Boleh tak kita discuss? Okay. So macam mana kita nak identify stage number 1? Okay, stage number 1 ni, stage number 1 berlaku apabila labor 0 sampailah average product sampai average product equals to marginal product, di mana average product tu maksimum. Tu stage number 1. Labor 0 sampai average product equals to marginal product ataupun apabila average product maksimum. So dekat sini mana satu yang kita dapat? Okay, so of course labor 0 lah. Tengok average product equals to marginal product, ada tak? 11. Yes, ya. Yeah. So average product equals to marginal product. Jadinya kita kata 0 tu apa? Bukan 11. 11 tu marginal product equals to average product. Oh, okay. Labor ke berapa? Labor keempat. Yes, 0 sehingga 4. Nampak tak? Ingat, tengok dia nak tanya labor, bukan dia nak tanya marginal product ke average product. So awak cari, yes, stage number 1 berlaku apabila labor 0 sehingga average product equals to marginal product. Di sini. Ataupun average product maximum. Okay? So, dia bermula daripada 0 labor sehingga 4. Okay, stage number 2 berlaku apabila average product equals to marginal product ataupun marginal product maximum. Okay. Average product equals to marginal product, average product maximum, marginal product, bukan marginal product, average product. So this one lah, average product equals to marginal product ataupun average product maximum sehingga marginal product equals to 0. Okay, jadi stage tu berlaku apabila mana? 4 sehingga mana MP kosong? Ada tak MP kosong? Ada, labor ke-8. Betul, sehingga labor ke-8. Inilah dia punya stage dia. Kalau lah ditanya pula stage 3, so stage 3 berlaku apabila after MP equals to 0. Di manakah after MP equals to 0? Jawab saja after 8 labor. Yeah. So in this case 8, after 8 ataupun kita boleh kata 9. Labor yang ke-9. Okay, determine the number of labor when the law of diminishing return sets in. Give your reason. Di mana marginal diminishing marginal rate berlaku? Labor yang keberapa? Kelima. Okay, labor yang cuba tengok betul-betul marginal product ni. Mana satu, bila mana marginal product tu decline? Labor yang keberapa? Yang kelima. Dia tengok betul-betul. Start to decline. Start to decline. Di mana? Sorry. Labor yang 4. Ya, betul. Labor ke-4. Sebab apa? Marginal product bermula 8, 12 meningkat. 12, 13 meningkat. 13 ke 11 menurun. So 11 ni dia dah mula menurun. Jadi labor yang ke-4. So apa yang kita nak jawab? Jawab je. For labors. Kenapa? Because the marginal product starts to
decline. Boleh faham tak? Semua okey Ya. tak? Okey. Okey ya? Okay. Right, so sekarang ni saya nak pergi kepada cost of production pula. Okay, so kita teruskan dengan cost of production. Okay, so cost of production, production cost ataupun cost of production can be defined as money spent in the production process of production. Okay, any expenses incurred by the producer in producing particular quantity of product dipanggil sebagai cost. Okay, contohnya money spent by producer to pay wages for labor, interest on capital, rent to the landowners in their effort to provide goods and services. Jadi kalau kita producer, kita kena bayar gaji pada pekerja, kita kena bayar sewa, kita kena bayar interest, itu semua dipanggil sebagai cost of production. So, cost konsep ni ada beberapa lah. Ya, kita ada implicit cost, explicit cost, opportunity cost, social cost, sunk cost. So, what is implicit cost? Implicit cost ni kita kata non-monetary cost. Ya, value of input services that are used in production but not purchased ataupun kita kata non-monetary. Contohnya, implicit cost ni adalah macam cost lepas, opportunity cost, which firms make no actual payment. Contohnya, when you started a firm, you give up the opportunity to earn salary as an architect. Contohnya, sebelum ni kita awak architect, awak gaji awak 5,000. Tapi awak decided untuk berhenti jadi architect, awak nak buka bisnes sendiri. So, adakah dapat lagi gaji 5,000 tu? Dah tak dapat kan? So, tak dapat lagi. So, itu dipanggil sebagai implicit cost. Ataupun awak ada bangunan, awak sewakan kepada orang lain 2,000 sebulan. So, awak decided untuk gunakan bangunan itu untuk awak punya bisnes. Jadi, adakah dapat lagi duit sewa 2,000? Dah tak dapat. So, itu dipanggil sebagai implicit cost. Right? What is explicit cost? Explicit cost, any money spent to the factors of production. Macam tadilah, bayar wages, bayar interest, bayar rental payment, itu dipanggil sebagai explicit cost. Right? Opportunity cost itulah ya, cost lepas, and social cost adalah any cost includes contohnya macam pollution, ya, pencemaran, externalities and so on. Sunk cost adalah cost yang kita tak boleh recover. Contohnya kita beli machine equipment. Machine dan equipment ini kita kalau kita hanya dibuat untuk sesuatu production saja, dia tak boleh diguna pakai untuk macam-macam jenis. Okay, so kalau kita beli mesin jahit tu untuk jahit baju je, dia tak boleh guna untuk lain. Ya, maknanya itu dipanggil sebagai sunk cost. Right? So, kita katakan okay. So basically kita ada accounting cost. Ya, dan juga economic cost. Okay, accounting cost ni adalah explicit cost sahaja. So explicit cost ni apa? Cost of wages, rental, interest and so on. Okay? Kalau economic cost, dia beyond than that. Kita ada explicit cost, tambah apa? Implicit cost. Maknanya, kita tengok cost of wages, rental, interest dan pada masa yang sama kita tengok juga cost lepas. Cost lepas tu lah macam cost kalau kita macam tadilah kita sepatutnya dapat salary sebagai architect because kita buka company kita, so kita tak dapat dah gaji kita sebagai architect, itu dimasukkan dalam implicit cost dan sebagainya. Right? Okay. So now kita nak tengok short run production cost. Sama jugalah. Short run cost dengan short run production sama. Ya, kalau short run cost kita kata there is fixed input and variable input, dan kalau long run kita kata all inputs are variable. Okay.
So now this is the part yang kita kata part yang paling penting lah ya. So dalam short run cost, we have 7 types of cost. Okay, so we have total fixed cost, total variable cost, we have total cost, and then we have average fixed cost, average variable cost, average cost, and marginal cost. So 7 cost dalam short run. Okay. So what is total fixed cost? Yeah, cost of input that are independent of output. Maknanya total fixed cost ni awak produce ke tak produce ke, awak perlu bayar the fixed cost. Even when quantity is 0, awak kena bayar fixed cost. Ya. Okay, contohnya awak sewa kedai, awak buat awak punya bisnes lah. Tetapi kalaulah awak tak ada buat apa-apa sales pada bulan tersebut, perlu tak bayar sewa kedai? Bayarlah macam biasa. Ya, bayar juga. Walaupun awak tak jual apa-apa pada bulan tersebut. Macam PKP hari itulah, kedai kena tutup. Sewa kena bayar tak? Kena bayar juga. So itu dipanggil sebagai total fixed cost. Okay. So apabila quantity 0, total cost equals to total fixed cost. Ya, so contohnya macam rental, interest payment, insurance, allowances of depreciation. Kedua, total variable cost. Ya, refers to the cost of input that changes with output. Maknanya total variable cost ni akan berubah apabila output berubah. Semakin banyak output, semakin banyak variable cost. Ya, contohnya macam cost of raw materials, wages to labor, cost of fuel, electricity dipanggil sebagai total variable cost. What is total cost? It is the sum of all inputs. So maknanya total cost adalah total fixed cost tambah total variable cost, kita akan dapat total cost. Okay, so this is the diagram lah. So nampak tak di sini yang warna merah ni adalah total fixed cost. Maksudnya kita produce kosong ke atau kita produce banyak mana ke, kita punya total fixed cost adalah sama. 1,000 lah kita bayar sampai sudah. And then total variable cost, upward sloping di sini, warna biru ni. Maknanya kalau kita tak produce apa-apa, no total variable cost. Kalau semakin banyak kita produce, semakin banyaklah kita punya total variable cost. And then total cost start at here, warna kuning. Kenapa dia start dekat sini? Ya, sebab dalam total cost dah ada total fixed cost. Ya, so at 0 output, ya, total fixed cost equals to total variable cost. Total fixed cost equals to total cost. Okay, so dia start sini sehinggalah sini. Maknanya dia pun akan increase as output increases. So this is bentuk total fixed cost, total variable cost dan total cost curve. Okay, seterusnya kita nak tengok average fixed cost. Average ni biasalah bahagi. Ya. So average fixed cost is cost per unit of output. Ya, total fixed cost bahagi dengan quantity. Okay, so contohnya kat sini kita ada total fixed cost 100 sampai habis and then kita ada output 1 sampai 5. So macam mana nak cari average fixed cost? Bahagi sahajalah. 100 bahagi 1, 100. 100 bahagi 2, 50. 100 bahagi 3, 33.33 dan seterusnya. Dan kita kena tahu bahawa average fixed cost is continuously decline as output increases. Maknanya semakin banyak output, average fixed cost akan semakin menurun. Okay. And then kita go to average variable cost. So average variable cost ini adalah variable cost per unit of output. Nak cari macam mana? Total variable cost bahagikan dengan quantity. Okay. So average variable cost ini berbentuk U shape. Maksudnya apa? Mula-mula dia akan decrease, reach minimum and increase. So that is average variable cost. What about average cost? Average cost is total cost per unit of output. Macam mana nak cari? Ada dua cara. Average fixed cost tambah average variable cost atau total cost bahagi quantity. Dua-dua ni dapat value yang sama. Average cost juga berbentuk U-shaped. Ya, turun, reach minimum and naik. And last one is marginal cost. It is the change in total cost that result from producing another unit of output. Okay, so it is change in total cost
divided by the change in quantity. Okay, so bagaimana dia punya diagram? So nampak di sini warna biru ni adalah average fixed cost, iaitu bila semakin banyak output dihasilkan, average fixed cost akan menurun. Okay, and then kita ada average variable cost, U-shape. Ni U-shape lah ni. Ya, semakin banyak output kita, mula-mula average variable cost akan menurun, dia akan reach minimum and then dia naik. Bagaimana pula dengan average cost? Di atas average variable cost. Sama juga U-shape. Okay, dan kita akan lihat apabila output semakin meningkat, average variable cost dan average cost dia akan getting closer. Dia akan dekat lah, menjadi dekat. Okay, and marginal cost. Untuk marginal cost, kita kena pastikan bahawa marginal cost dia akan cut, dia akan memotong average variable cost dan average cost at their minimum point. So bila average variable cost at minimum, average cost at minimum, di situlah marginal cost akan memotonglah, dia akan cut. Okay, so 7 types of cost. Formula dia simple je sebenarnya. Okay, kita tengok contoh di sini. Okay ya. So contohnya kita ada information of total fixed cost, total variable cost. Macam mana nak cari total cost? Total fixed cost tambah total variable cost. 20 tambah 0, 20. 20 tambah 15, 35. 20 tambah 25, 45 dan seterusnya. Macam mana nak cari average fixed cost? Total fixed cost bahagi quantity. Total fixed cost bahagi quantity. Okay, 20 bahagi 1, 20 bahagi 2, 10, 20 bahagi 3, 6.67, 20 bahagi 4, 5 dan seterusnya. Macam mana nak cari average variable cost? Total variable cost bahagi quantity. 15 bahagi 1, 25 bahagi 2, 30 bahagi 3 akan dapat yang ni. Macam mana nak cari average cost? Ada dua cara. Average fixed cost tambah average variable cost. 20 tambah 15, 10 tambah 12.5, 6.6 tambah 10 dapat average cost. Atau total cost bahagi quantity. 35 bahagi 1, 45 bahagi 2, 50 bahagi 3 akan dapatlah sama value average cost. Yeah? Total cost bahagi quantity atau average fixed cost tambah average variable cost. Untuk marginal cost, change in total cost divided by change in quantity. Okay, total cost ni berapa dia punya perubahan dia? 35 tolak 20, 15 bahagi dengan berapa perubahan quantity? 1. So, 15 lah jawapan dia. And then 45 dengan 35 tolakkan dapat 10 bahagi dengan 1, so 10. Sama macam marginal product tadi. 50 dan 45 perbezaannya 5 bahagi 1, 5 dan seterusnya. So inilah yang kita kata how to calculate the 7 types of cost. Okay, contohnya di sini. Based on the data below, answer the question, following question. So dia bagi sini total variable cost. Dia bagi satu total cost di sini 360. Okay, so kita kena tahu bahawa macam mana nak cari total cost seterusnya. So kita tahu bahawa apabila kuantiti kosong, value total cost sama dengan value total fixed cost. Maknanya total fixed cost 360. So bila kita dapat total fixed cost 360, maksudnya samalah sehingga production yang ke-6 360. Ingat, bila kuantiti 0, value total cost sama dengan total fixed cost. Sekarang boleh tak cari total cost? Boleh lah. Total variable cost tambah total fixed cost. Okay, tambahkan. 180 campur 360, 540. Okay. And then 360 tambah 270, 630. Kemudian 270 tambah 360,
630. 270 tambah 360. 670 ni tu. 140 campur. Oh ni 600, sorry. Ni 600. Okey. 315 tambah 360, 675. 420 campur 360, 780. 630 campur 360, 990. Okey. Boleh? Okey, cari marginal cost. Change in total cost divided by change in quantity. So, kalau kosong, dia pun kosong lah. Tak ada lah. Ya. Quantity kosong, marginal cost pun nothing lah. Okey, untuk quantity yang pertama. So, 540 tolak 360 bahagi 1, 180. 600 tolak 540, 60 kan? Yap, 60. 630 tolak 600 bahagi 1, 30. 675 tolak 630, 45. 780 tolak 675, 105 bahagi 1, 105. 990 tolak 780 bahagi 1, 210. Kenapa bahagi 1? Sebab change in quantity semua 1. Okay, average cost. Macam mana nak cari average cost? Okay. Average cost macam mana? Total cost bahagi quantity. Bahagilah 540 bahagi 1, 540. 600 bahagi 2, 300. 630 bahagi 3, 210. 675 bahagi 4, 168.75. Kemudian 780 bahagi 5, 156. Kemudian 990 bahagi 6, 165. Okay, average variable cost. Total variable cost bahagi quantity. So 180, 240 bahagi 2, 120, 270 bahagi 3, 90, 315 bahagi 4, 78.75, 420 bahagi 5, 84, 630 bahagi 6, 105. Dan average fixed cost, okay, 360 bahagi 1, 360, 360 bahagi 2, 100, bahagi 2, 180 kan? Ya, 180, 360 bahagi 3, 120, 360 bahagi 4, 90, 360 bahagi 5, 72, 360 bahagi 6, 60. Okey, macam ni lah nak buat. Okey. So dia tanya sini, what is the fixed cost faced by the firm? Apa? Fixed cost faced by the firm. Jawapan dia apa? 360 lah. Ni fixed cost ni. Okay. And then sketch the average fixed cost, average variable cost, average cost and marginal cost in a diagram. Macam tadi lah. So average fixed cost is downward sloping. Average variable cost is U-shaped. Average cost above the average variable cost is also U-shaped. And marginal cost cut those average variable cost and average cost at their minimum point. Okay. So this one boleh juga try and compare dengan jawapan ni. Okay. So macam mana nak buat? So macam saya kata tadilah, berapakah total fixed cost dia? Siapa boleh bagi tahu? 60. Betul, 60. Ya, sebab apabila kuantiti kosong, total cost adalah sama dengan total variable cost.
So semua ni 60. Okey, sama-sama So berapakah total cost yang pertama ni? 100 tambah 60? 160, 160. Seterusnya 240, 240 lagi 300, 300, 400, 400, 560. 560. Okey, bagus. Betul. Okey. Boleh tak cari marginal cost? The first one memang tak adalah marginal cost. Boleh tak cari berapa? 100, Okey, 100 betul. Terusnya 180, 240 tolak 160 berapa? 80. Okey. Kemudian 60, 60, kemudian 100, 100, 160. 160. Bagus. Average fixed cost? Total fixed cost bahagi output. 60, seterusnya 30, 30, 20, 20, 60 bahagi 4. Berapa? Berapa 60 bahagi 4? 15. Okey, 15. Dan seterusnya 60 bahagi 5? 12. 12. Okay. Kemudian average variable cost. Total variable cost bahagi dengan quantity. Okey, 100 bahagi 1, 100. Kemudian 180 bahagi 2, 90, 90. Kemudian 240 bahagi 3, 80, 80. 340 bahagi 4, 85, 85. Dan 500 bahagi 5, 535, 100. 100. Okey. Kemudian average cost, total cost bahagi dengan output, ataupun nak tambah average fixed cost dengan average variable cost pun boleh. Kita buat tambah average fixed cost dengan average variable cost saja. So 100 tambah 60, 160. 90 tambah 30, 120. 80 tambah 20, 100. 85 tambah 15 berapa? 100. 100. Dan 100 tambah 12, 112. Okey. Okey. Boleh faham? Okay, good ya. Bagus. Maknanya bolehlah kan? Okey. Dia tanya sini, you have complete the table. Okay, is the firm operating in the short run or long run, and explain why. So jawapan dia apa? Bila ada fixed cost dia, jawapan dia mesti short run. It is short run because there is fixed cost. Berapa banyak? 60. Okay. Bila mana ada fixed cost, jawapan dia mesti short run. Bila mana ada fixed input, jawapan dia mesti short run. Boleh semua? Okay. Ya. Yeah. Right. Okay. So we move to long run. Kita tengok long run pula. Okay, long run, production, and also cost. Okay, so long run is a situation when there is no fixed input. All inputs are variable input. Okay, so in the long run, the inputs can be changed or altered as there is enough or ample time to change the fixed input. So dalam jangka masa panjang, semua input boleh berubah sebab kita cukup masa, cukup duit untuk ubah the fixed input menjadi variable input. So long run production can be defined as a planning period
whereby a producer will choose the best plant size that not only maximize production but also minimize the cost. So long run production ini firm boleh produce lah, boleh tahulah berapa banyak size of plant tu yang best plant size yang dia boleh pilih untuk maximum production dan juga untuk minimumkan cost. And the plant size correspond to a short run period and short run average cost curve. Right, so in the long run, firm does not have to operate with fixed plant size and equipment. It can now expand the wholesale of the operation as it may experience economies of scale or diseconomies of scale. Right? Okay, now kita nak tengok dulu long run production. Yeah. Actually buku teks saya lagi senang guna textbook saya. Lagi simple lah, tapi tak apa. Kita tengok ya, long run production. Okay, so long run production kita ada 3 jenis stages jugalah. Ya. Kita ada 3 stages in long run production. Okay, so kita ada stage number 1 kita panggil increasing returns to scale. So apa maksud increasing returns to scale? Okay, the returns to scale are increasing when the increase in output more than proportional to the increase in input. Maknanya apabila kita tambah input kita bertambah, kita punya output akan bertambah lebih daripada pertambahan input tersebut. Okay, contohnya maksudnya di sini as more output is produced, the cost will be decreased. Okay, for example, a 10% increase in inputs will result in more than a 10% increase in output. Maknanya kalau kita increase input kita 10%, output kita akan bertambah sebanyak lebih lagi daripada 10%. Maknanya baguslah. So kita kata as output increases, the long run average cost decreases. Yang kedua kita ada constant returns to scale. Okay, so constant return to scale, cost proportional increase in the level of output. Yeah? As input increases, it will proportionally increase the output. Maknanya as output increases by how much, as input increases by how much, the output will also increase at the same amount of input. Ya, contohnya a 10% increase in input results in 10% increase in output. Okay, so kita kata as output increases, the cost will be unchanged. Right? And the last one is decreasing returns. Ini saya bagi slide seterusnya lah. Okay. Decreasing returns to scale. Okay, maksudnya apa tu? As input increases, the output will increase but less than the increase in input. Tambah input tetapi output tu increase tetapi sedikit sahaja. Contohnya a 10% increase in inputs will result in output to increase less than 10%. Maknanya tak bagus lah. So maknanya as output increases,
the long run average cost will increase. Okay? Okay. So maknanya kita ada increasing return to scale, maknanya as output increases, the long run average cost decrease. Okay. As output increases untuk constant returns to scale, the long run average cost will be unchanged. And for decreasing returns to scale, as output increases, the long run average cost will increase. Okay. Now kita nak tengok macam mana kita nak bentukkan, macam mana kita nak cari this one lah ya. Cost, long run cost dengan production ni explanation dia kena sama lah sekali. Okay, so untuk dapatkan long run average cost, kita kena derive beberapa short run average cost. We have short run average cost number 1, number 2 and also number 3. Okay. So, apa yang kita boleh lihat adalah the long run average cost is U-shaped. U-shaped. Maksudnya dia indicate decreasing average cost atau increasing returns to scale, and then constant cost atau constant returns to scale, and increasing cost ataupun decreasing returns to scale. So law yang kita panggil ni adalah apa? Law of returns to scale. So in the long run kita panggil law of returns to scale. Okay? So macam mana kita nak tengok? So producer dia akan produce dekat setiap cost yang paling minimum. Kita tengok cost, kita tengok point A. So kalaulah firm dia nak produce quantity 1, dia akan produce at point A sebab at point A cost adalah minimum. So kalau dia nak produce at Q2, dia ada dua pilihan, sama ada nak produce B atau C. B cost lebih tinggi, so dia akan produce C sebab cost minimum. Dan kalau dia nak produce 3, quantity 3, dia boleh produce sama ada point E ataupun D. Okay, so dia akan produce at D lah. Sebab apa? Dekat situlah cost paling minimum. Right? Okay. So now macam mana kita nak tahu law of returns to scale tersebut? Ya. So dekat sini adalah kita kata increasing returns to scale, di mana nampak tak cost menurun apabila output meningkat. Cost menurun apabila output meningkat. And then di sini constant returns to scale. Okay, cost adalah constant apabila output meningkat, dan decreasing returns to scale bermaksud apabila output meningkat, cost meningkat. So basically kita akan tengok economies of scale dan diseconomies of scale. So apa itu economies of scale? Benefit a firm enjoy as it grow larger. So maknanya long run average cost dia akan menurun semakin banyak dia produce output. Diseconomies of scale pula adalah problem atau disadvantage faced by the firm as it grow larger. So long run average cost dia meningkat as output increases. So yang paling bagus adalah constant returns to scale lah. So ni dia punya explanation. Okay. So increasing returns to scale, as output increases, the long run average cost decrease. Contohnya division of labor and specialization. So labor yang buat kerja yang dia tahu sahaja, labor dalam company itu specialize dalam bidang yang dia tahu sahaja, jadi productivity itu akan meningkat. So bila productivity meningkat, cost akan menurun apabila output banyak dihasilkan. So rational producer, dia akan increase lagi production sebab stage increasing returns to scale ini belum lagi fully utilize the resources. So constant returns to scale adalah most efficient point. So as output increases, cost menjadi constant. So rational producer akan choose to produce at this point. And decreasing returns to scale, as output increases, the long run average cost increase. So cost akan meningkat semakin apabila semakin banyak output dihasilkan. Contohnya macam management problem. So bila ada miscommunication, slow process of decision making akan menyebabkan decrease output to decrease and cost will increase. So this is not economical stage. And then kita akan tengok faktor lah apa yang menyebabkan economies of scale dan diseconomies of scale. Contohnya ya, untuk economies of scale maksudnya semakin banyak producer tu hasilkan barang, semakin kurang cost dia. Okay, apa faktor dia? Labor economies. Yeah, when worker are assigned to do specific tasks, this will increase their specialization. Macam tadilah saya kata, bila semua worker buat kerja yang mereka tahu saja, productivity akan bertambah, cost akan menurun.
Managerial economies, big firm can benefit by specializing managerial department. Managerial economies refers to the departmentalization and the employment of professional. Maknanya dalam company besar mesti akan ada different department. So different department ni semuanya pekerja mestilah orang-orang yang expert dalam department tersebut. HR expert dalam HR, accounting, finance expert dalam bidang tu. So bila semua bekerja dalam different department dan different department under in charge of expert, so the firm akan productivity akan bertambah di mana cost menurun apabila semakin banyak output dihasilkan. Marketing economies, large firm can buy raw materials in bulk and obtain it at the cheaper price. Kalau firm yang besar ni dia boleh beli dia punya bahan mentah dalam satu kuantiti yang banyak. Bila dia beli banyak, dia akan dapat harga yang lebih murah. Jadi kos dia menurun apabila dia produce dengan banyak. Technical economies, large firm have more resources to use more machine which are modern and sophisticated. Ya, firm yang besar dia boleh beli mesin yang canggih, teknologi yang canggih untuk tambah lajukan production dia. So bila production tu menjadi semakin cepat dan laju, kos menurun, jadi dia boleh achieve economies of scale. Financial economies, large firm can easily obtain loans from financial institution compared to the smaller firm. Yes, larger firm yang besar ni dia ada good financial standing. Dia punya financial dia kukuh. Jadi bila dia dapat pinjaman dia mampu bayar balik, so bank akan bagi dia pinjaman lagi supaya bila dia diberi pinjaman lagi dia boleh gunakan pinjaman itu untuk membeli raw materials dan upgrade dia punya company. So dia akan achieve economies of scale. Right? So inilah faktor-faktor yang menyebabkan economies of scale. So apakah faktor yang menyebabkan diseconomies of scale? Contohnya labor diseconomies, overcrowding of labor, terlampau ramai pekerja. Ya, banyak sangat pekerja merugikan company sebab bukan semua pekerja tu buat kerja. So dia akan slow down the production process menyebabkan diseconomies of scale. Management diseconomies lah macam miscommunication, lack of coordination, supervision. Ya, so this one is management problem ni akan menyebabkan productivity tu berkurangan. Ya, jadi cost akan bertambah and technical diseconomies, ya, mesin-mesin yang ada kadang-kadang akan rosak, perlu repair dan sebagainya. Ini semua adalah cost yang tinggi buat firm. So bila banyak sangat mesin juga akan menyebabkan diseconomies of scale kerana cost nak repair dan cost nak beli baru tu adalah tinggi. Okay, so itu sahajalah untuk this chapter. So basically lebih banyak calculation lah. Ya. Untuk long run, memang long run awak kena baca. More kepada bacaan untuk explanation. Tetapi untuk short run, yes, you have to read and at the same time you have to also answer the question lah dengan cara calculation. Okay. Kita tengok contoh soalan yang tadi. Kita nak tengok macam mana nak jawab soalan. Ni pula soalan. Okay, ni. Okay, cost theory. Okay. The table below shows the cost of production of a firm. Based on the information provided, complete the table above. Okay, so kita complete lah the table. Okay. So, yang ni dia dah bagi total variable cost and dia bagi total cost. Tetapi tak ada total fixed cost. So, kita dah tahulah total fixed cost dia 100. Kan? Bila kuantiti kosong, total cost adalah sama dengan value total fixed cost. So, total cost 100, total fixed cost 100. Jadi macam mana nak cari yang ni? So, kita tambahkan saja variable cost 90 dengan total fixed cost 100. So, jadi 190. 100 tambah 170, 270. 100 tambah 240, 340. 400, 470, 550, 640, 750. Cari average cost senang saja, total cost bahagi kuantiti. So 190, 270 bahagi 2, 135, 340 bahagi 3, 113.33, 300 bahagi 4, 75, 470 bahagi 5, 94,
450 bahagi 6, 75. 640 bahagi 7, 91.43. Dan 750 bahagi 8, 93.75. Okay, ada perpuluhan tu biarkan perpuluhan. Jangan round, jangan bulatkan dia, jangan bundarkan. Jadi kami dia punya apa? 2 decimal places. Okay, average variable cost. Ya, total variable cost bahagi kuantiti lah ya, 90. 170 bahagi 2, 85. 240 bahagi 3, 80. 300 bahagi 4, 75. 370 bahagi 5, 74. 450 bahagi 6, 75. 540 bahagi 7, 77.14. 650 bahagi 8, 81.25. Kemudian marginal cost, change in total cost bahagi change in output. Okay, so bahagi tolakkan ni sajalah ya. 190 tolak 100 bahagi 1, 90. 270 tolak 190, 80. 340 tolak 270 bahagi 1, 70. 400 tolak 340, 60. 470 tolak 400 bahagi 1, 70. 550 tolak 470, 80. 640, 550, 90. 750 tolak 640, 110. Okay. Puan, Ya. cuba tengok yang produk yang keempat. Mhm. Total cost 400 kan? Mhm. So 400 divide by 4 should be 100. Correct no? Betul. 400 bagi 4 ya, betul-betul. So 100 lah. Okay, thanks ya. Yang lain betul? Okay. Okay. Okay, kita tengok soalan B. Is the firm operating in the short run or long run? Apa jawapan dia? Kita kena tengok apa? Kita kena tengok fixed cost. So ada tak fixed cost? Ada tak fixed cost? Anyone? Ada tak fixed cost kat sini? Tak ada. Okay, kalau tak ada macam mana kita boleh dapat total cost? Ada ke tak? 100. 100. Kan kuantiti kosong, bila kuantiti kosong, total cost equals dengan total fixed cost. Faham tak? Walaupun dia tak ada satu kat sini, tak ada kolom dekat sini, tapi kita tahu ada. Kan? Sebab apabila kuantiti kosong, total cost value dia sama dengan total fixed cost. So kita kata apa? It is in the short run. Because there is fixed cost. Berapa? 100. 100. RM 100. Okay, boleh? Memang dia tak ada kolom kat situ tapi dia ada sebenarnya. Okay, so dia suruh state berapa banyak fixed cost di situ. Okay, awak kata ni je lah. Buat je 100. Okay, sketch a diagram to show the relationship between average cost and marginal cost. Okay, sketch je lah diagram tu. Okay, saya sketch sikit. Okay, nak average cost dengan marginal cost. So average cost ni
Marginal cost. Lebih kurang lah Tak cantik pula. Sekejap saya lukis sekali lagi. Okay. Okay, so this is the so marginal cost. Average cost. So this one is cost. And this one is quantity lah. Tulis kosong pun boleh. Okay. So what you can see here, minimum. So this is minimum point. Kita kata, okay. So this is the minimum point. So marginal cost dia akan cut average cost at average cost minimum point. Okay. Right. So soalan yang seterusnya, soalan kedua, sama jugalah. Okay. So complete the table, dapat total variable cost. Okay, dia bagi total variable cost. So berapakah total cost? So first of all, cari dulu berapakah fixed input. Fixed input lah, fixed cost. Berapa fixed cost kat sini? When quantity 0, total cost dengan fixed cost sama. So berapa? 70. Yes, fixed cost 70. Jadi boleh tak cari total cost? Boleh lah. So 70 tambah 90 dan seterusnya. So 70 tambah 90 berapa? 160. Okay. Terusnya 130 tambah 70? 2? 200. 200. Okay. 70 tambah 180? 250. Okay. 250 tambah 70? 320. 340 campur 70? 410. Okay. Dapat? Okay. Average cost pula macam mana? So this one tak ada lah kan? So average cost, total variable cost bahagi dengan quantity. So 90, 130 bahagi 2, 65, 180 bahagi 3, 60, 250 bahagi 4, 62.5, 340 bahagi 5, 68. Okay, marginal cost, change in total cost bahagi change in quantity, 160 tolak 70, 90 bahagi 1, 90. Kemudian 200 tolak 160, 40 kan? 40 bahagi 1, 40. 250 tolak 200, 50 bahagi 1, 50. 320 tolak 250, 70. Dan 410 tolak 320, 90. Dan average fixed cost tadi berapa? 70 kan? So 70 bahagi 1, 70. 70 bahagi 2, 35. 70 bahagi 3, 23.33. 70 bahagi 4, 17.5. 70 bahagi 5, 14. Okay. Right, jawapannya apa? B ni. Is the firm operating in the short run or long run? Jawapan apa? Long run ke short run? Jawab, short run ke long run? Short run. Okay, short run. Kenapa? Because? That means apa? Long run ya?
Ada tak total variable, ada tak total fixed cost kat sini? Tak ada. Yang tu. Ada kan, total fixed cost adalah bila kuantiti kosong, value total cost ni ada, total fixed cost adalah. Tengok sini, average fixed cost ada, mesti total fixed cost ada. Bila total fixed cost ada, sebab tu kita boleh dapatkan, tambahkan, betul tak? Total fixed cost dia 70, betul tak? Ya. Betul. Kuantiti, so biasanya adalah kan. So bila ada total fixed cost, maksudnya ini adalah in the short run. So apa jawapan dia? Is the firm operating in the short run or long run? Jawapan dia apa? Short run. Kenapa? There is fixed cost. yes, there is fixed cost. Kalau nak kata berapa jumlah fixed cost pun boleh. Kalau nak kata there is fixed cost pun boleh. Okay. And then awak sketch average fixed cost, average cost and marginal cost in the diagram. Sketch lah. So average fixed cost, dia menurun. Okay, downward sloping. And then average cost, so average cost, okay, and then marginal cost. Okay. Average fixed cost, average cost, marginal cost. Cost, ni output, okay, so this is the minimum value of average cost. Jadi marginal cost dia akan cut the average cost at its minimum point. Okay? So boleh jawablah soalan yang ketiga tu. Try jawab. So hari ni kita fokus pada chapter 5 sahajalah. Cara nak kira senang saja and jawapan pun saya dah bagi kan. Okay. So I hope dah banyak bantulah. Okay, any question nak tanya? Maida nak tanya untuk final test, yang tu dia sama macam final exam juga ke? Sama, final exam lah. Dia final exam tapi online. So final exam ni buat online lah tapi menggunakan e-book. Okay? Kiranya jawab semua dalam e-book tu lah. Jawab dalam e-book. Untuk midterm pun sama. Midterm pun kena jawab melalui dengan dalam e-book tu. Tapi tarikh midterm saya akan bagi selepas you punya break lah. Minggu depan ada midterm break kan? Okay. Terima kasih. Okay. Ada lagi apa-apa nak tanya? Semua okay Okay. Okay, kalau tak ada apa, thank you so much for your time today. Kelas kita bila lagi berapa hari bulan Lagi 2 minggu kot. Okay. So lepas break tu terus ada kelas Sekejap.
4/bulan 12. Okay. Alright. So kita jumpa lagi dan kalau untuk assessment nanti saya akan bagi tahulah. Okay, bila nak buat assessment tu and then you terus jawab dalam e-book saja ya. Okay. Dan kalau ada apa-apa latihan saya nak bagi, saya akan bagi tahu and then saya akan buat video discussion lah. Maybe saya akan buat video macam mana nak jawab soalan. Alright? Sebab kita tak jawab lagi case study kan. Case study tu penting. Macam mana nak jawab soalan-soalan case study, analysis of case study itu yang penting. Sebab untuk 415 ni case study tu yang paling menjadi keutamaan lah. Kita apa yang tu next time kita buat lah. Right? Okay, kalau tak ada apa, thank you so much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Madam. Kesalam. Thank you, Pak. Okay, welcome.